bagus. Dah tambah dah. Pok ni kita boleh pecek cepat-cepat. Saya suling. Pecek cepat-cepat. Bila sampai sini, kita kena berhati-hati sebab dia kena accurate. Accurate ni apa? Tepat. Cikgu pun takut juga ni. Okey, tambah. Laju. Okey, tunggu dulu. Delay dah sampai sini ni, kita kena betul-betul. Paras mata kita mesti sama dengan paras ni. Barulah kita boleh tahu meniskus sebab kat sini macam tak nampak kan? Paras dia macam mana. Okey. Aduh, lenguhnya orang tua. Kenapa ni cikgu dah tua dah? Lenguh pula. Baik, satu titik lagi. Okey, dah. Kalau tengok daripada atas, kita nampak dia lebih kan? Itulah. Kita kena tengok macam ni. Okey, cuba awak tengok. Betul-betul, you punya mata sama paras. Parah pula. Kalau tengok daripada atas. Kita nampak lebih. Daripada perspektif kena sama dengan. Sama. Okey, apa kita buat lepas ni? Kita tutup. Longgar ni. Tak longgar. Tak. Barulah kita dapat kepekatan yang baru. So, pergi minta dengan Kak G label. Speaker awak boleh tepek. So, macam ni persamaan dia mula-mula. M1, B1 ambil M2, B2. Sama dengan ni. Nak cari M2. Okey, tazian ni. Tazian ni kira kan? Nak M2. Awak buat persamaan matematik. Mudah kan ni? Okey, sini. Okey, macam ni. Ini ML lah. Nak sama lah kan. 1.0 mol desimeter negatif 3. Kan? Darab 25 kan? Betul? Kok ni bahagilah. 250 ML. Potong. 1 kan? 1 bagi 10 0.1 mol desimeter kan? Jadi hot ni Kak G buat 1 molar kan? 1 molar. Bila kita melakukan pengiraan, kita dapat dia 0.1 mol desimeter padu. Jadi hot ni kita boleh guna dalam eksperimen kalau kita nak 0.1 molar HCl. Kita boleh tulis. Kita boleh tepek. Macam tu. Jadi kalau tu pembantu makmal pakai yang ni. Kalau nak cari. Kalau nak pekat pakai ni. Katakanlah kita nak titrat ke nak apa, bolehlah pakai yang ni. Kalau lah kita tak ada label, boleh tekak tak orang mana pekat, orang mana cair? Tak boleh tekak. Kalau bubur kita boleh tekak. Ni likat ni pekat. Kok ni cair ni. Ni tak boleh tekak. Jadi sebab tu lah label bagi asid dengan base penting. Kita kena cakap dia formula kimia dengan dia punya kepekatan. Ni kepekatan baru dia. Okay. Awak boleh buat sendiri. Kemudian ada tak faham tak macam mana nak buat? Kan? Saya tak lekat. Okay. Sekarang ni saya rasa awak try buat sendiri. Kemudian bila 3 orang kawan awak tu naik daripada semayang, ajar dia buat. Boleh. Jadinya katakanlah awak nak buat 250 ke 500. 500 lenguh juga ni nak pecik air suling. Awak jatuh-jatuh suruh buat. Buat 250, lepas tu basuh balik, buat balik. Sama aje. Ulang sahaja. Boleh buang. Tak nak buang pun tak apa juga. Nak buang pun tak apa juga.